3, 2, 1. Drop the beat. Kenapa cinta kita selalu saja diduga? Bersatu, atau mungkin kau dan aku ditakdir untuk berpisah, walaupun melawan arus, kita berdua bersatu. Seringkali ku mendengar Contenders memang sporting. Okay. Wow, contender kita dah Charul. Power lah. Charul, I almost cry. Okay. Masa you bersatu. Itu jarang didengar. Jarang didengar. Tapi itu sebenarnya original version kan? Original version daripada voting kan? Okay, jom kita dah tanya Nabila Huda dulu. Okey, tadi dah tengok Syarul menari. Ni dengar dia nyanyi pula. Jahannam ni. Tak adalah, sedap lah. Oh, sedap. Okey, okay, nampaknya Syarul memang beranilah untuk buat yang second. Dia tak sangka untuk dapat sing, bukan lip sing. Tapi, katakan 80% Syarul berjaya untuk menyanyi lagu 14 ni. Thank you. Yes, dan saya rasa happy sebab awak berani bila dicabar. Maknanya ni dicabar untuk mara ke final. Dan awak buat ni bersungguh-sungguh untuk the second one. Congratulations, Syarul. Thank you. Alright, thank you Nabila. Okay, ultimate. Okay. Memang A for effort lah, bro. Okay. Kan, sebab kalau macam Haris ke dia kena nyanyi atau Izu kena nyanyi, kita faham dia menyanyi. Tapi bro pelakon, hari ni kita nampak bro keluar daripada zone selesa, bro. Dan bila orang keluar dari zone selesa, nampak kita semua enjoy kan. Bro pun belajar benda baru, bro. A for effort, bro. Thank you. Thank you so much, bro. Thank you. Alright, itu dia peringkat tepukan untuk Syarul Rizwan. That's right. Power. Tak, lepas ni nak buat album. Weh, tengok nak buat album sekarang ni. Okay. Let's not waste...